Hai, Assalamualaikum. Alhamdulillah, terima kasih kerana bersama Projek Solo di dalam segmen Projek Kongsi Rezeki bersama Projek Solo. Dan konsep kali ini adalah tujuan Projek Solo membuat khidmat masyarakat. Jadi bermakna setiap revenue daripada YouTube, Projek Solo akan kongsikan dengan subjek ataupun individu-individu yang Projek Solo videokan. Jadi ini adalah satu khidmat masyarakat dan mungkin ada di antara mereka yang betul-betul memerlukan. Jadi dengan sokongan anda secara tak langsung, anda telah membantu sesiapa saja yang memerlukan. Jadi hari ini Projek Solo akan ke Pasar Borong Selangor bertemu dengan Abang Malik, seorang peniaga daging di Pasar Borong Selangor. Jadi mungkin dekat situ kita akan sembang-sembang, bertanyakan tentang cara-cara berniaga daging, kan. Mungkin ada yang berminat untuk berniaga, kan. Mungkin ada tips dan bagaimana cabaran-cabaran yang beliau lalui sepanjang beliau berniaga. Jadi jangan buang masa, kita akan ke Pasar Borong Selangor. Jom. Projek Solo. Daging yang macam mana? Biasa customer dia akan pilih macam mana nak pilih daging. Daging yang dia nak pilih daging yang lembut, daging-daging yang baik macam mana? Kalau lagi baik dia memang top side lah kalau yang tu. Kalau dia nak lembut, batang pinang biasanya orang pilih. Batang pinang lah. Kalau orang nak lemak langsung, top side. Top side lah. Batang pinang tu mahal lagi lah. Kat sini ada batang pinang? Dah habis dah. Dah habis. Kalau memang customer ada cari batang pinang dulu. Dia akan cari batang pinang dulu lah. Tapi kalau yang ada kita cari-cari nak potong daging. Ada berdepan-depan lah. Abang kerja dengan Abang Malik? Kerja dengan Abang Malik. Nak tanya sikit. Kalau nak pilih daging tu, yang daging yang lembut tu macam mana? Daging macam mana yang lembut? Lembut. Ah. Batang pinang ke? Batang pinang boleh, daging penjal boleh. Daging penjal boleh kan? Ha. Oh, okey. Kalau nak potong untuk misal kata ada cara-cara ke nak potong daging? Ada. Kan? Kalau misal kata orang yang biasa beli dia nak potong macam mana? Orang nak potong macam mana? Aha. Kalau biasa kalau untuk kenduri dia potong besar-besar ke macam mana? Kenduri selalu potong besar lah. Aha. Kalau nak dimakan di rumah? Rumah selalu potong nipis lah, potong kecil. Potong kecil lah, ada saiz-saiz dia lah. Ada. Untuk stiker ni tujuan dia untuk apa? Stiker ni tujuan untuk permit. Kalau tak ada stiker ni tak boleh jual lah, tak boleh niaga. Takut ada check, spot check. Kelulusan daripada veterina lah. Veterina, betul. So, penyembelihan dia yang halal lah. Nama saya Umi Nasya binti B.C.T.R.M.A.L., berumur 23 tahun, berasal daripada Banting. Okey, sekarang apa tugas Umi dekat kedai Abang Malik ni? Tugas saya jaga kaunter dengan mengambil order dan uruskan kedai ni sepenuhnya lah. Abang bagi kat saya sepenuhnya untuk jaga kedai ni. Sedang saya dengan Abang Malik, adik-beradik. Dia anak nombor 2 dan saya anak bongsu, anak nombor 5. Bekerja dalam bidang ni kalau betul-betul ikutkan dalam baru setahun jugalah. Tapi kalau diikutkan yang ni dari kecil. Dari kecil memang Abang dah bawa ke ladang. Jual daging semua memang dari kecil lah. Dari sekolah rendah lagi. Macam mana? Susah tak nak masuk dalam bidang ni? Dia jaga dengan parent masa tu tak susah mana. Tapi bila kita dah jaga sepenuh masa dekat kedai ni sendiri, banyak jugalah. Sebab kerana manusia, orang beli kadang harga dia tak boleh nak ni. Harga ada turun ada naik. Ada harga turun nak ikut pasaran lah. Ikut pasaran. Sekarang tu memang banyak lah. Memang ada lah. Biasanya orang nak batang pinang. Batang pinang untuk lembu seekor tak mencukupi lah untuk dorang. Kadang sehari masuk order sampai 30. Kadang saya tolak order, maksudnya lah customer cakap saya tak jujur, tak amanah berniaga macam tu. Itu cabaran dia. Cabaran dia kadang dia kata saya jual daging kotak. Tapi penjagaan Indah The Best semua sebenarnya daging tempatan lah, tak ada campur kotak. Memang kami belum masuk stok kotak langsung. Okay, sekarang ni macam mana? Dah sepanjang 1 tahun ni macam mana? Dah hafal ke semua ilmu tu kan? Hafal tu dah banyak, insyaAllah lah. Ada jugalah. Sebab pekerja saya pun dah dalam bidang jualan dekat Pasar Borong Selangor dah dekat 6 tahun, 7 tahun. Jadi saya banyak tanya dia lah. Sebab saya baru kat sini kan. Saya banyak tanya jiran-jiran sebelah semua tentang macam mana harga. So far dalam perniagaan ni mesti ada untung dan rugi kan. Jadi kalau Umi sendiri tengoklah macam mana kerja ataupun berniaga daging ni menguntungkan ke ataupun sebaliknya ke, boleh ceritakan sikit? Dia ada masa dia menguntungkan, ada masa dia tak menguntungkan. Itu kalau menguntungkan dalam sehari seekor 2 ekor lembu habis itu sama menguntungkan lah. Tapi kadang-kadang ikut customer juga, kadang ada tak ada. Kadang sehari seekor lembu boleh sampai 2-3 hari baru habis. Itulah yang merugikan sebab kami perjalanan daripada Banting sampai sini tol semua dah makan RM50 dah. Modal dia besar tak? Modal besar. Seekor lembu paling-paling untung dalam RM500. Siap kepala, daging dengan organ dalaman lah. Tapi kalau beli seekor biasa berapa? Seekor saya ambil kakas RM25 sekilo. Biasa ambil daripada Abang Malik sendiri lah. Dia kira seko lah. Dia tak kira bahagian-bahagian tu kemudian baru dibagikan kan? Seko, kakus lah. Maknanya term untuk seko tu kakus lah. Seko dia siap kepala, kaki 4, tulang rusuk, ekor, kaki semua. Kemudian ada tak selain daripada daging ni ataupun produk-produk lain yang Umi dah buat setakat ni? Kulit lembu. Kulit lembu. Yang ni kulit lembu wakman. Yang ni produk ni dihasilkan di mana ni? Dihasilkan di rumah saya sendiri, di Kampung Indah Banting, oleh bapak saya sendiri, Tarmiz bin Semian. Itu produk dia. Yang bapak saya menghasilkan bersama mak saya. Kulit lembu ya, yang dah diproses lah. Yang ni ada berapa jenis? Ada berapa berat? Yang ni dalam 700 gram berharga RM12. Yang ni dalam 1 kilo berharga RM18. Okey, kalau nak beli boleh hubungi dengan Umi. Apa nombor telefon Umi? Nombor telefon Umi 019 20 50 968. Kalau tak dapat boleh call pada makcik saya 019 642 0724. Okey, kalau misal kata adalah orang nak order daging, nak buat kenduri ke apa, boleh contact dengan siapa tu? Abang Malik sendiri ke macam mana? Abang Malik boleh, dengan saya sendiri pun boleh. Kalau misal kata bagi tips sikit lah, mana yang nak berniaga kan, kawan-kawan kita tu, penonton-penonton kita ni yang nak berniaga macam Umi kan, apa boleh bagi tips ke? Tips dia ada pengalaman juga lah dalam bidang ni. Jangan terus kita masuk je dalam bidang daging, susah sikit. Sebab modal untuk beli seekor ternakan besar. Dan perlu cari marketing lah untuk terus jalan support. Tak nak lalu dia. Saya Nizam. Okey, Nizam meniaga apa kat Pasar Borong Selangor ni? Jual kambing frozen. Kambing frozen. Okey. Kambing dari Australia. Okey, so far sewa kat sini mahal ke, Zam? Dia tengok equipment lah, barang kita banyak, dia mahal lah. Kalau macam barang kurang tu dia tengok pada equipment kita. Kalau tak silap saya lah. Okey. Nizam kat sini dah berapa lama? Setahun. Setahun eh? Nizam memang meniaga kambing je lah? Kambing sahaja. Kambing sahajalah. Okey. Jadi sepanjang meniaga ni apa cabaran Nizam lah sebagai peniaga kambing ni? Okay, cabaran sini sebab kita baru lagi lah. Kita nak fight orang lama susah. So susah kita nak salam perkenalan kita kat sini kan? Ya. Kita struggle sikit. Tapi so far alhamdulillah boleh survive eh? Sampai sekarang. Dah setahun dah tu. Dah setahun eh. Alhamdulillah lah. Niaga ni kongsi dengan orang rumah eh? Family. Dengan family. Okey. Mana yang nak cari kambing boleh kontak dengan Nizam? Boleh. Boleh Nizam sertakan nombor phone? 011-2103-3588. Okey. Boleh berjumpa dengan ataupun Abang Nizam sendiri ya, dekat Pasar Borong Selangor Lot 11 eh. Spesialis dalam kambing import saja. Kambing import eh. Daripada mana? Australia. Australia New Zealand. Okey Nizam, terima kasih. Okay, assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah, jadi kita dah pun selesai cerita di Pasar Borong Selangor ni kan. Jadi kita dah pun bertemu beberapa orang peniaga di Pasar Borong Selangor ni. Especially tadi bertemu dengan peniaga daging iaitu Umi kan. Jadi Umi ni telah mengambil alih perniagaan abangnya. Jadi dia pun baru setahun saja mula berniaga kan. Jadi sedang menimba pengalaman kan. Jadi serba sedikit video ni dapat memberi manfaat kepada kita dan memberi inspirasi kan, sekurang-kurangnya kan. Okey, jadi terima kasih kerana sudi menonton dan insya-Allah kita akan berjumpa lagi di video-video seterusnya. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye.